Bagi mi. Ya. Gua ada desa ini ya ini ya. Ai. Si Sam. Eh, tapi ya. Hai. Hari ni kita nak tanya berapakah harga desa korang? Kita start dengan Hilmi. So, berapa bro? Harga desa sebelah. Atas ni Shopee ya. Shopee ni RM7. Pas spek. Spek ni baru beli saya nak pergi tu. RM50 lah. Baik. Kahat bro, kahat bro. Shoo, zoom sikit, zoom sikit. RM220 ke. Malaysia lah, RM220. Ni RM2 banyak lah. Alah, tak payah tahu. Lepas tu, power bank bapak beli yang tanya apa. Baju free tu, mau bagi. Siapa bagi? Shout out tu labu lebih premium lah. Yeay. Seluar. Aku beli kat bandar ni. Ni, aku dapat RM20 je. Serius lah? Haa. Kacau-kacau. Weee. Okey, naik gear lah. Oi, oi. Bro, bagi apa? Berapa kasut? Kasut tak terpasang. Berapa? 300. Weee, gaya. Okay. Minum kat tayar tu. Ilmi dah. Ani queue dah. Okay, go. Atas bawah. So, yang ni free. Sebab ni orang punya. Baju. Set from Yeezy. Tak tahu berapa harga. Abang aku punya. Seluar ni. Aku beli $3. Singapura. Atas bawah orang punya. Ni beli. Yang ni dapat free. Dapat off free lagi. Tak sub brand, syarat tak sub brand bagi. Hanya ni saja aku bagi. So, harga satu barang aku adalah RM307. Okay, RM307. Mak, Ungkai, next. Yeah. Alright. Next person is Zul Hilmi Buskur. Okay, Zul. Dari saat yang berdatang ke bawah, berbagi. Dari saat satu. Ni. Itu bukan dress up, itu bukan dress up. Ha! Gari! Dress up. RM10. Zepo Youngsters. Satu, $29. Sponsor. Oh, so, Nko. $300. How much? Wow. 100. And your shoes? $300. Shoe, sorry. $300? Oh, shoes lah. Repet. Rasa kat? Cek murah je. So, total? Total? $1,000. Below 1K. Okay. It was at this moment that he knew he fucked up. Kazim. Dress up daripada atas sampai bawah. Berapa harga setiap satu? Normally. How much? Normally. How much the price from the top until bottom? The price. One by one lah, madah. Madah. Eh, faster lah. Any free? Sponsor pada Hilmi. Hey. Yang ni Ginjas. Kita ni bagi. Hey, ni kat bawah. Sponsor champion. Seluar dapat. Kasut pada birthday. Hey. Total free. Tiba. Baik kami. Ya. Dah. Apa ni? Okay. Desak kau di atas apa bawah? Berapa saya satu? Okay, band. 50 kan? 50. 50. Aku buat rambut ni. 70. 1.5. Okay, mahal kali. Okay. Itu bukan desak. Huh? Bruh. Jom.
Baju bandel 90. Okey. Dia yang dapat dekat depan B. Okey, bag ni. Mahal ni. Bag. Berapa bag? 400. Mahal bodoh. Mana ada 200 lebih. 200 lebih. Alright. Luas luas. 200 lebih. Anjay. Apa tu? Luas. Luas 200 lebih. Stoking H&M, RM2. Kasut? Kasut, 600 lebih. Total RM1,000 lebih ke? Tak kira, kau banyak. Air RM10,000. Mahal, mahal. Kaya, kaya, kaya. Kaya, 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 kaya. Okay, nampaknya diorang nak gerak mana-mana aku tak tahu tapi Terang. Kita sambung kat sana. Sebab saya ini baju. Baju Azim. Baju Azim. Baju Azim. Beg Udin. Tak bayar lagi. Tak bayar lagi. Seluar ini hijabnya. Berapa? Itu beli tak ingat. Belum umur Azim. Belum kena cakap. Ini dalam. Apa ingat lah ni? Di atas 10. 30, 35 kot. Oh, yo. Lepas tu kasut. Kasut kat Syah punya. Oh. Tokin sekolah. Total? Total? Seluar RM30.